Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam kesempatan ini dapat kita berjumpa. Moga-moga perkongsian kita banyak memberi manfaat untuk diri saya dan anda semua, insya Allah. All praises be to Allah who has gathered us in this masjid, and may our sharing bring lots of benefit to all of us insha Allah amin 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 ya rabbal alamin Baiklah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah um, sekarang berapa ribulan? Hello radio 2 Ada orang bertanya tentang Kenapa kita hari raya lain dengan negeri Saudi Arabia? Why are we fasting not the same day as Saudi Arabia? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, anda ada kita ada mufti. Kita ada Majlis Ugama Islam Singapura. Mikrofonnya pelan sangat rasanya, ya? kita ada Majlis Ugama Islam Singapura kita wajib ikut mufti kita we got Majlis Ugama Islam Singapura and we must follow our mufti jadi kita bilang ikutlah therefore we must follow lagipun timing uh, Makkah Madinah tak sama besides the timing in uh, sorry in Singapore and Makkah not the same Syukran ustaz, syukran. Waktu kita dengan Mekah tidak sama. Kita 5 jam ke depan, Saudi Arabia 5 jam ke belakang. We are 5 hours ahead and Saudi Arabia 5 hours behind. Saya rasa kita perlu meletakkan rasa hormat pada Majlis Ugama Islam Singapura dan mufti-mufti kita yang telah banyak yang telah bersusah payah membuat fatwa. We must give them credit and respect. Follow them. They had made the fatwa to ease all of us. Untuk mempermudahkan kita semua. Jadi hari ini adalah satu Zulhijjah and today being the first of Zulhijjah. Bagi mereka yang telah berpuasa, si nampak ada berpuasa, Masya Allah agar anda dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Those who have done their fasting today and I saw them may Allah reward you in abundance. Agar banyak ganjaran yang anda dapat insya-Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Bagi yang berpuasa 1 sampai 5 1 sampai 9 Those who are fasting, it is good for all of you, and you are encouraged to fast from uh, the first day until the ninth day. Anda digalak berpuasa satu zulhijjah sampai sembilan zulhijjah. Fadilatnya apa, Ustaz? And what is the fadila? Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, dia adalah amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. It's an amal loved by Allah Subhanahu wa taala. Itu dah cukup lah. I think that's good enough already. Dan terang yang anda buat disayangi dan disukai oleh Allah Subhanahu wa taala because whatever you do is love and like by Allah Subhanahu wa taala. Dah makan sikit. Alhamdulillah. Pak Haji kita berpuasa agar anda dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Rabbal Alamin. Tapi Ustaz, kalau nyari saya tak puasa, besok nak puasa boleh. Ustaz, if I don't fast today, I want to fast tomorrow, can or not? Siapa bilang tidak boleh? Who said you cannot? Hanya anda terlepas puasa hari ini, except that you miss fasting today. Tapi nak puasa esok sampai 9 Zulhijjah, boleh. But if you want to fast tomorrow, second Zulhijjah until 9 Zulhijjah, can insyaAllah. Juga anda punya amalan disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Likewise, your amal will be loved by Allah subhanahu wa ta'ala. Apa dalilnya Ustaz? And what is the dalil? Boleh anda lihat dalam sahih Bukhari di mana baginda Nabi Muhammad telah bersabda Bismillahirrahmanirrahim Ma min ayyamin ala amalu Tidak ada hari-hari Di mana ala amalu Amalan pada hari itu There's no other days Where the amal will be Fiha ahabbu ilallahi min hadhir ayyam Amalan-amalan ini lebih disuka oleh Allah Subhanahu wa taala daripada daripada amalan-amalan yang lain apa dia yakni ayyamul asyri itu amalan-amalan pada 10 hari bulan Zulhijjah uh, amal on the 10 days in the month of Zulhijjah means you fast on the first until the 9 Maknanya anda berpuasa pada hari yang pertama sampai sembilan Zulhijjah. Amalan-amalan dalam sembilan hari ini disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Where the amal on this first until the nine love and like by Allah Subhanahu Wa Taala. Mana semada anda berpuasa, either you are fasting Whether you are reading the Quranul Karim atau anda membaca Al-Quranul Karim atau anda bersedekah or you are giving charity or you do anything good lah atau apa saja amalan yang baik yang anda buat on the 1st until the 9th of Zulhijjah daripada 1 sampai 9 Zulhijjah, amalan yang anda buat semua Allah sayang. So whatever amal you do on the first until nine, like by Allah subhanahu wa ta'ala. Termasuklah puasa. Plus fasting on the first until the nine of Zulhijjah. Jadi amalan itu adalah amalan yang banyak. Tak mestinya berpuasa. So the amal is a lot and not necessary must be fasting. Kalau hanya puasa saja dan orang yang tak boleh berpuasa, Doktor bilang tak boleh puasa, dia tak dapat pahala lah. If you only specify fasting, and what about those people who cannot fast? So you are saying they miss the, you miss, they miss the bus. It's not like that. Bagi dia bilang amalan. Setiap amal saleh yang dibuat 199 Zulhijjah, any good amal saleh that you do from the first until the nine, Allah love it. Allah suka. Jadi bagi mereka yang tidak boleh berpuasa pun boleh berbuat berbagai amalan-amalan selagi dalam satu hingga sembilan Zulhijjah ni, semua amalan tu disuka oleh Allah taala. Some people they cannot fast because they are working as labor. And they cannot fast first until the 9th of Zulhijjah. But they do lots of sadaqah. They read Al-Quranul Karim. They make zikir and make doa to Allah Subhanahu Wa Ta'ala that amal also like by Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hanya sebenarnya banyak orang berpuasa. Except that a lot of people they fast. Kena puasa adalah amalan yang tidak perlu duit because fasting is the amal that you don't need money. Kalau anda bersedekah, kena keluar duit kan? If you make sadaqah, you have to give out money and so on. Tapi puasa pun adalah termasuk amal salih. But fasting is also known as amal salih. Ada puasa 1 sampai 9 Zulhijjah. Amalan tu disuka oleh Allah subhanahu wa ta'ala. You fast on the first until the 9 of Zulhijjah. That amal is loved by Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi yang boleh berpuasa, puasa. Yang tidak boleh berpuasa, buatlah banyak amal salih yang lain. Selagi dalam satu sampai sembilan, insya Allah itu adalah amalan yang disuka oleh Allah. So those who can fast, you fast bismillah. But those who cannot fast, then do many amal salih on the first until the 9th of Zulhijjah. Insya Allah ganjarannya pun anda dapat. So if you do many good amal from the first until the nine, what did Nabi Muhammad said? Kalau anda buat banyak amalan, bermula pada satu Zulhijjah sampai sembilan Zulhijjah, ada yang bertanya, aa, baginda berkata, dia adalah para sahabat bertanya, adakah ini amalan satu sampai sembilan Zulhijjah lebih utama daripada jihad di jalan Allah? Even one sahabat, they heard, Masya Allah, the reward is big. So they asked Nabi, this amal from first until nine Zulhijjah, is the amal better than jihad fi sabi lillah? Dan anda akan hairan mendengar bagi dia bilang, benar ia lebih baik daripada jihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. And Nabi affirm, yes, amal on the first until the nine of Zulhijjah, is better even than jihad in the way of Allah Subhanahu wa ta'ala tapi kalau adik uh, diperintahkan berjihad oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada bulan Zulhijjah itu lebih utamalah but if Nabi were to command you to do jihad in the month of Haji then that is that is the most important why The commandment at that time by Nabi is to fight jihad. Ne perintah pada oleh baginda pada waktu itu adalah untuk berjihad kerana ia menjadi keutamaan. Ia menjadi keutamaan. Kemudian Nabi Muhammad um, um, bertanya lagi. Um, tidak. Um, Nabi Muhammad menjawab. Tidak pula jihad jalan Allah kecuali orang yang berangkat jihad dengan jiwa dan hartanya namun tidak ada yang kembali satu pun. Oh, yang amin, Nabi, mana artinya adalah baginda bilang fadilatnya adalah lebih utama daripada jihad. So, those who do good amal, first until nine, be your reward will be bigger than jihad. Fi sabi lillah, lebih utama daripada jihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Kau diperintahkan oleh pemerintah untuk berjihad, maka sahutlah perintah si pemerintah itu. But if the command of the leader, Ulul Amri, or the king of that particular country, or even by Nabi Muhammad to jihad in the way of Allah subhanahu wa ta'ala in the month of Zulhijjah, then you should fight. Ayu tak boleh bilang. Habis Nabi bilang tak payah puasa beramal salih lebih baik pada jihad. Uh, jadi kita tak mau jihad dengan Nabi lah. itu tak boleh lah. Kalau Nabi dah perintahkan ayo berjihad, dan tinggalkan yang lain, anda berjihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. If Nabi kuman, let's fight, it becomes wajib. Sedangkan amalan anda, one until nine is only sunnat Sedangkan amalan anda, satu hingga sembilan adalah sunnat saja. Kalau pemerintah bilang berjihad, jadi wajib. If the leader said, let's fight, it becomes wajib. Baik, muslimin dan muslimat yang rahmati Allah, bagi yang dapat melakukan, syukurlah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Those who can do it, you must make syukur to Allah. Bagi mereka yang tidak boleh melakukannya, ada amalan-amalan lain yang boleh anda lakukan. Those who cannot fast first until the nine, there are, there are many other amal that you can do insyaAllah. Allah you will also be given reward by Allah Subhanahu Wa Taala. Ada pula orang yang dia tak mau puasa satu sampai uh, sembilan, tapi nak puasa sembilan saja. But there are people who don't want to fast one until nine straight nine days. They only want to fast on the nine of Zulhijjah. Hanya nak berpuasa pada sembilan Zulhijjah. Hukumnya adalah boleh. The hukum is yes, you can. Kerana pada 9 Zulhijjah, namanya adalah puasa Arafah. Because on the 9th of Zulhijjah, the name of the fast is the fasting on the day of Arafah. Puasa Arafah besar ganjarannya. The reward of fasting on the day of Arafah is very big. Dan ini adalah untuk mereka yang tidak buat ibadat haji the fasting of on the day of Arafah only for those people who are not doing haji. Kalau anda buat haji tahun ini, anda tidak digalak puasa 9 Zulhijjah. If you are doing haji this year, maybe 9 Zulhijjah, you are in Arafah, you are not encouraged to fast. Bahkan, orang yang buat haji, puasa 9 Zulhijjah, hukumnya makro. Those who are doing haji, if you fast on nine of Zulhijjah, the hukum is makro. Kerana saat baginda buat haji, baginda tak puasa sembilan Zulhijjah. Because when Nabi was doing his haji, he did not fast on the nine of Zulhijjah. Kenapa? Anda buat rukun. Tak payahlah nak buat yang sunat. Because you are doing the rukun. Rukun haji. So you don't have to do the The sunnah to fast on the 9th of Zulhijjah. Bagi mereka yang macam saya dan anda yang tidak berpeluang tunaikan ibadat haji, maka kita berpuasa pada 9 Zulhijjah atau puasa hari Arafah. But those who are not doing haji this year, mudah-mudahan anda dapat buat pada tahun depan dan berkali-kali insya-Allah and may Allah bring you for hajj next year and many many times. Banyak-banyak Kali, insya Allah. Tahun ini tak pergi kan? This year you don't go. If you can fast one until nine, good. Kalau anda boleh puasa satu sampai sembilan, bagus. But if you can, you just fast on the nine. Kalau tidak boleh juga puasalah pada sembilan Zulhijjah puasa Arafah dan ganjarannya adalah saumu yauma Arafah puasa saumu yaumi Arafah puasa pada hari Arafah, fasting on the day of Arafah, bila 9 Zulhijjah, on the 9 of Zulhijjah, ahtasibu alallahi ayyukaffir as-sanata allati qablahu was-sanah allati ba'dahu. Bagi dia bilang, siapa puasa hari Arafah, 9 Zulhijjah, itu Sabtu akan datang. Next Saturday. Eh? Next Saturday, Don't forget to fast Because your Hari Raya is on Sunday. Hari Raya anda Idul Adha adalah hari Minggu. So on Saturday try to fast on the day of Arafah. Hari Sabtu itu 9 9 Zulhijah kan? 9 Julai. 9 Julai. Use Julai easy ah. Huh? You you all confused. Tak Zulhijah. Okay, 9 Julai also 9 Zulhijah. 9 Julai sama dengan 9 Zulhijjah Fast on the day of Arafah So you wake up early 5 o'clock Take some water Take some biscuits Pada 9 Zulhijjah Subuh Bangunlah awal Pada 5 pagi Minum kopi Minum milo Minum teh Dan sikit biskut ataupun roti And some biscuits Maybe some roti Or maybe some dates Dan sikit kurma lah Subuh 5.40 stop makan lah. Subuh by 5.40 stop eating. Continue your fast until maghrib. Teruskan puasa anda sampai waktu maghrib. And by doing so, you know what you'll get? Dengan melakukan demikian, apakah yang anda bakal dapat? Masya Allah. Pahalanya adalah, bagi dia bilang, dapat dua tahun pengampunan. You get two years of forgiveness. The present year's sin and the one year's last sin will be forgiven by Allah. Tahun ini dan tahun yang lalu dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Just 14 hours of fasting, two years sin forgiven by Allah. The present and the last one year. Hanya berpuasa 14 jam satu tahun yang ini dengan tahun yang lepas diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala that is fantastic itu adalah luar biasa Allah kita Ar-Rahman dan Ar-Rahim because our Lord is the most gracious and the most merciful Maha Pengasih Maha Penyayang dan kalau Allah berikan ganjaran Allah tak kasih sikit-sikit and Allah when he grants you reward Allah don't give you little little. He give you something that you cannot imagine. Allah berikan anda sesuatu yang anda pun tak terbayang. Manalah ada employer? Where can you find an employer? You work 14 hours, kerja 14 jam. Kasih anda gaji 2 tahun and give you 2 years salary. Boss, I only fast, I only work 14 hours. Bos saya kerja 14 jam aja. Tapi dia kasi apa? Tahun ini gaji penuh, tahun lepas pun gaji penuh. Ah, but this year the boss give you 12 month salary and last year so 12 month salary. You got 24 month salary. Dapat gaji 24 bulannya. Masya-Allah. Paji dulu bilang gaji berapa satu bulan? 4000 dolar sebulan. 4000 kali kali dua tahun. If your salary like Pak Haji said, four thousand dollars a month, times twelve months, times two years, that's the amount of salary you get from Allah. So don't miss that opportunity. Jangan anda lepaskan peluang itu. But however, I like to stress. Saya nak menekankan. Tak ada, I say you don't fast any day. Ah. But you don't fast only on the 8th. Ada tak puasa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tapi lapan Zulhijjah, you nak puasa. But you want to fast only on the eighth. On the first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, you don't want to fast. I mean, want to fast on the eighth day. Katanya hari Tarwiyah. They call that day the day of Tarwiyah. Ah, ha. Tarwiyah sendiri dia tak ada dia tak ada fadilat yang disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Tarwiyah on itself not mentioned by Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But Nabi mention one until the nine. Baginda sebut siapa yang puas yang beramal satu sampai sembilan atau puasa satu sampai sembilan, or fasting on the nine only atau berpuasa sembilan saja. Tapi lapan saja tak disebut oleh Baginda sallallahu alaihi wasallam. But to fast on the 8 only, not done by Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau nak beramal satu sampai sembilan. So if you want to do your fasting or any good amal, do from the first until the nine, or the just the nine only atau sembilan saja. Namanya adalah hari arafah. 10 zulhijjah you cannot fast. 10 zulhijjah anda tidak puasa. Because that day is Idul Adha. And hari itu adalah Idul Adha. Even you say, I still want to fast. What? It's my choice. Nak puasa juga. Kan pilihan saya. Saya punya sukalah. Itu langgar tauke. And that's against the commandment of Nabi. Nabi tak puasa ko awak puasa. Nabi don't fast. Why do you fast on that day? Nabi mengharamkan puasa pada hari itu. Nabi prohibit fasting on Eidul Adha. You fast ah, all cancel, tak diguna, tak pakai. Anda puasa meskipun niatnya baik, tak pakai dibuang. Kena ha? Nabi tidak ajar Nabi bilang haram puasa sembilan Zulhijjah because dia adalah hari Eidul Adha untuk anda beraya. Likewise on the 11, 12, 13 Zulhijjah, you are also not supposed to fast. Demikian juga 11, 12, 13 Zulhijjah anda dilarang puasa. It's prohibited. 11, 12, 13 Zulhijjah namanya hari-hari tashrik. The 11, 12, 13 Zulhijjah known as the days of tashrik. Bila bagi dia ditanya apakah hari tashrik, dia adalah hari makan dan minum dan bertakbir pada Allah. When Nabi was asked, what are the days of tashrik? 11, 12, 13. Nabi replied, it's a day of eating and drinking and glorifying Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan baca takbir hari raya by reciting the takbir hari raya. Jadi 10, 11, 12, 13 Zulhijjah anda tidak boleh berpuasa. So on the 10, 11, 12, 13 of Zulhijjah, you are not supposed to fast. Bagi anak-anak yang bersekolah, children who are going to school. You know to fast Monday, uh, first, second, third, fourth, fifth, seven, eight, nine is difficult for them. Bagi mereka berpuasa sukar, just advise them, it's okay my son, nine Zulhijjah, we will all fast together. Tak apa nak, sembilan Zulhijjah, kita akan berpuasa bersama-sama. Nama puasa tu adalah puasa hari Arafah. And the name of that day uh, fasting is known as The fasting on the day of Arafah Niatnya macam mana Ustaz? Senang saja And how do you mention the niat? Masa bersahur When you make your sahur Niatlah Saja aku berpuasa Esok hari Saja aku berpuasa Hari Arafah Kerana Allah Ta'ala I intend to fast on the day of Arafah For Allah's sake Dah lah Dah habis Senang kan? Aku niat puasa hari Arafah kerana Allah Taala I intend to fast on the day of Arafah for Allah azan subuh stop eating azan subuh berhenti makan dan puasalah sampai maghrib and continue fasting until maghrib habis maghrib buka puasalah when maghrib comes eat your iftar dan bilang pada anak-anak mesti galakkan mereka congratulate children well done your two years sin had been forgiven anak-anak tahniah dua tahunnya dosa dari ampunkan the present and the past yang sekarang dan yang akan datang Ah, jadi kalau si suami uh, dah galak isteri puasa the husband enjoin on the wife to fast also tell them my my beautiful wife my permaisuri huh? apa Bidadari syurga ku Itu lagu Siti Nohaliza lah Wahai bidadari syurga ku Dosa mu Dua tahun telah diampunkan Oh my damsel of paradise Your sins have been forgiven Not one year, two years One the present, one the past Satu tahun yang sekarang Satu tahun yang telah lalu Like that Jadi pada 9, 8 Zulhijjah 8 Zulhijjah Use your WhatsApp for something good. Gunakan WhatsApp anda untuk buat benda-benda yang baik. You be rewarded for it. Dapat pahala. Why? Children, send to your friends, uh, brothers and sisters. Tomorrow, 9 July, also 9 Zulhijjah. Don't forget to fast the day of Arafah. Your two years past sin will be forgiven. Kawan-kawan sama sekolah. Ah, ha. besok 9 Zulhijjah. Jangan lupa berpuasa. Malam ini jangan lupa bersahur. Kalau kita dapat puasa 9 Zulhijjah atau puasa hari Arafah, dua tahun dosa Allah ampunkan yang sekarang dan yang akan datang. If 10% reacted on your WhatsApp, you get reward of 10% fasting. Kalau 10 orang buat reaction melakukan apa yang anda buat, anda dapat pahala puasa 10 orang. We are taking only 10, but you got your friend, your fan base. ah, ha? Anda punya peminat ramai kan? Masya Allah. Pak Haji. Pak Haji, sampai tertidur Pak Haji, kesian. ah, Ha. Uh, banyak uh, uh, peminat uh, Facebook, banyak. Ada berapa ribu? 8,000. ribu. Masya Allah. ribu orang dengar anda yang cakap. Pala 8,000 ribu lah. Masya Allah. Pak Haji ni tertidur pasal dia banyak tahajud. Ya? Jadi walhasil, anda gunakan WhatsApp atau IG untuk spread the good message, untuk sebarkan dan dapat pahala and you be rewarded by Allah Subhanahu Wataala. Ini lagi-lagi kisah Mahathir, kisah Najib. Kenapa anda sibuk benda ni? Now you talk about this politician, their corruption. What you benefit? Apa dapat pahalanya? Kan? Orang Melayu bilang buang karen lah. Itu biar itu orangnya urusan That their problem Kita ni carilah pahala We trying to find reward Pahala from Allah Through our social media application Inilah caranya Nak buka puasa When you want to break your fast You always read like Allahumma lakasumtu Wa ala rizqika aftartu Wa bika amantu Can also You want to read a better one? Nak baca lebih baik. Zahabat zama wabtallatil l'uruk wa thabat al-ajru. Teka, apa? Urat telah menjadi Hilang, hilang haus. My thirst has gone. Been quenched. My veins had become moist. Dan urat-uratku dah mula jadi apa? Jadi, uh, apa? Jadi lembab balik dengan kehadiran air. Wa thabat al-ajru. Mudah-mudahan pahala ditetapkan oleh Allah my thirst has gone my my veins had become moist and may the reward been fixed by Allah subhanahu wa taala jadi banyak pahala Ah, jadi gunakanlah benda-benda ni and use this ah to get reward from Allah benda-benda gosip benda-benda dosa benda tak ada faedah don't use it because you'll be spreading to many people and the more bad things you spread, the more sin you'll gain. Kalau anda mula menyebarkan benda-benda yang buruk, banyak orang terkesan dengan mesej yang buruk itu dan buat juga, anda dapat dosa semua orang-orang yang buat arahan anda yang buruk. Kalau anda suruh orang buat benda yang baik, you ask someone to do good things. Example anda bilang, Uh friends remember before you sleep yeah, read this simple doa Allahumma bismika amutu wa ahya teman-teman paji-paji pa maaja maaja ingat sebelum tidur bacalah doa ini Allahumma bismika amutu wa ahya oh Allah with your name i live and i die wahai tuhan dengan namamu aku hidup dan aku mati kalau the 30 Pak Haji, Mak Haja baca, dapat pahala. Ha. If 30 of them, 40 of them, they read and they practice what you send, you be rewarded by Allah. Inilah cara pada usia-usia senja ni untuk tambah-tambah pahala. One of the ways when we are approaching Maghrib, approaching Isha, approaching Subuh eh. Dapat dah senja kala kan tambah-tambah amalan lah. Add more amalan. Ini hantar mesej, uh, eh mak janda banyak bila nak kahwin. Apa cerita ni kan? Ya Allah kan. Pakcik hantar saya tu, umur dia 60 lebih. Orang Melayu bilang, uh, rumah kata, pergi, kupur kata, mari. Ya. Yeah. And at old age, you still talk about S E X, thing about vulgarity. What's this? We know we are almost reaching our end. Dah dekat sampai penghujung dah. Our journey almost finished. Perjalanan kita hampir habis. cari lah, banyak pahala. Find a lot of reward. Antara lain, kalau ada pahala, boleh. Belikan Ustaz Harun handphone Samsung yang latest. pun dapat pahala. Saya pun nak sofa yang baru lah kan. Pun dapat pahala, I tell you kan. Bukan sekadar kopi saja, epok-epok. Benda besar-besar pun saya terima. Alright, jadi walhasil, jangan berputus asa cari banyak pahala di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Don't give up in trying to get lot of reward from Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah pahala anda besar. You get lots of reward. Sekarang banyak jemaah dah berangkat kan? Bila berangkat? Sabtu lalu eh. Ya? Okey, kalau anda buat haji uh, ifrat. If you to do haji ifrat. Ifrat artinya adalah buat haji dulu, umrah kemudian. Ifrat simply means, you do your haji first. And then you do your umrah later. Contohnya, ada orang sampai from Singapura ke Jeddah. Example from Singapore to Jeddah. And you are entering Mecca first. Dan anda nak masuk Mecca dahulu. So when you are one hour before reaching Jeddah, sejam sebelum anda sampai Jeddah, you you be reminded put on your complete ihram clothing. Pakai pakaian ihram yang sempurna. Half an hour before landing at Jeddah Airport, setengah jam sebelum sampai di airport Jeddah, will be crossing a miqat, a place to mention a niat. Kita akan melalui satu miqat tempat jatuhkan niat. It can be ya lam lam, it can be karnul manazil. Ia boleh jadi ya lam lam atau karnul manazil. So half an hour before landing at Jeddah, setengah jam sebelum sampai ke Jeddah, they will guide you to mention the niyat. Mika akan pimpin anda baca niat. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Aku niat haji dan berihram aku dengannya kerana Allah Ta'ala. So, after you mention the niat, lepas jatuhkan niat, anda membaca talbiah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaikala syarikala kalabbaik, Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak After mentioning the niat for haji Then you mention the talbiyah. Then aeroplane will land Kapal terbang pun akan mendarat Then you will come out from the aeroplane You go to the airport Lepas anda turun kapal terbang Anda pun masuk airport You clear the immigration Lepas di si imigrasi dan juga anda pun terus membaca talbiya. Keep mentioning the talbiya. Bus akan datang menyambut anda. The bus will come to fetch you. And the bus will bring you to your to your hotel in Mekah. Bus akan bawa anda ke hotel anda di Mekah al Mukarrama. That's the expensive package. Itu adalah package yang mahal. Because you are staying in hotel. Anda tinggal di dalam hotel. But the cheaper package, you go to Shisha or Aziziyah, apartment style, accommodation. Tapi package yang lebih murah sikit adalah, anda dimasuk Mekah tak tinggal di hotel, keluar sikit. Sampai satu kawasan namanya Shisha atau Aziziyah. You be staying in the in the apartment and that is cheap. Itu adalah lebih murah, lebih murah. After resting for a few hours, lepas anda beristirahat berapa jam, then the ustaz will say, jemaah get ready, we are going to Masjidil Haram. Maka sang ustaz bilang, jemaah siap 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 siaga, kita nak ke Masjidil Haram. Oleh kerana anda sekarang sedang buat haji, since you are now doing haji, yes, you go to Masjidil Haram first, anda ke Masjidil Haram, you are going to make your tawaf. Anda akan membuat tawaf anda. But this tawaf is known as tawaf kudum. Tawaf selamat datang. Tawaf upon arrival. Maka anda pun terus masuk masjid haram bertawaf tujuh pusingan. You enter into the masjid haram and make your tawaf, your circumambulation, seven rounds, tujuh pusingan. Niatnya aku tunaikan tawaf kudum tujuh pusingan kerana Allah Ta'ala. The niat, I perform tawaf kudum or tawaf upon arrival, seven rounds for Allah's sake. Lepas tawaf, anda akan pergi tunaikan dua rakaat sunat tawaf. After making your tawaf kudum, you are going to do your two rakaat sunat tawaf. Banyak orang menyarankan buat dekat makam Ibrahim. People will suggest you do it at makam Ibrahim. Tapi musim haji tak possible. But during haji season, it's not possible. Mungkin anda tengah sujud, kena tendang orang atau kena langka. Maybe when you are making your sujud, people will what? Just step over you. Or people will sepak you. You will be kicked by them. Don't blame people. You are on people's way of doing tawaf. Jangan salahkan orang. Anda di jalan, orang sedang bertawaf. Kena tendang salah sendirilah You kena kick by them It's your fault Carilah satu kawasan yang terpencil Find somewhere uh, undisturbed Do your two rakat sunat tawaf Buatlah dua rakaat sunat tawaf anda After that you will go to Zam-zam uh, uh, barrel And drink the zam-zam water Lepas tu anda pun ke balang zam-zam berdiri dan minum air zam, -zam facing the Kaabah menghadap ke arah Kaabah. Jadi tawaf kudum anda buat dua rakat sunat tawaf. So first you do your tawaf kudum and then two rakat sunat tawaf. Drink zam zam water standing up facing the Kaabah. Minum air zam zam berdiri menghadap ke arah Kaabah dan berdoa pada masing sama and make doa at the same time. Lepas tu anda akan menuju ke bukit Safa. After you are going to go to Mount Safa untuk melakukan sa'i anda. To do your sa'i between Safa Marwa, Safa Marwa. Safa Marwa. Satu kali jalan 480 meter. Safa to Marwa one way 480 meters. So you have to do seven round. Kena buat tujuh kali pusingan. You got to do seven, two and froze. One, two, three, four, five, six, seven. Ulang-alik tujuh kali. Jadi 480 meter kali tujuh berapa. Anda made spas ke fail. Saya pun fail juga. Okay. After that, your amal stop. Lepas tu amalan anda berhenti. You will not trim your hair or shave your hair. Anda tidak akan potong rambut atau cukur rambut. You wait for 8 Zulhijjah to come. Anda menanti 8 Zulhijjah untuk datang. Where you be brought to Mina. Anda akan dibawa ke Mina. To spend the night in Mina untuk bermalam di Mina. And that day is known as the day of Tarwiyah. Dan hari itu namanya hari Tarwiyah. Makna tarwiyah apa? What's the meaning of tarwiyah? A day to prepare water. Hari untuk menyiapkan bekalan air. You will give enough water to the animal that you want to slaughter. Anda berikan minuman pada binatang yang nak disembelih. Sekarang tak ada. Lah. Kita dah book aja. Kita tak bawa dengan kita. Last time they bring dia slaughter animal dulu. Mereka bawa kambing nak sembelih. Anda bayar duit aja. 250 semua settle. You now only pay 250 dollars all settle. Ya. Yeah. Dan anda pun ke Mina from Mecca, from from Mekah or you stay at Shisha, you go to Mina. Kalau anda tinggal di hotel di Mekah, berangkatlah ke Mina. Kalau anda tinggal di apartmen di Shisha atau Azizia, pergilah ke Mina. There is a tent. Situ ada kema. For Singaporean and Malaysian, Bruneian and so on. Anda dah bayar benda itu. You paid for the camps in Mina. Jadi you spend the night, 8 Zulhijjah in Mina. That day is known as the day of Tarwiyah. Hari itu 8 Zulhijjah, namanya hari Tarwiyah. Anda bermalam di sana, you sleep there. Sampai besok pagi, pagi 9 Zulhijjah. Until the next day, the morning of 9 Zulhijjah. Pagi 9 Zulhijjah. Slowly you start moving from there to Arafah. Pelan-pelan anda bergerak daripada Mina menuju ke Arafah. Then we enter the camp in Arafah first. Kita masuk kema dalam Arafah. Siapa kema dah siap, anda kena letak labelling, letak tanda ke kan? The camp is also ready for you. You just need to go there and then prepare the the, the flag lah, the name of your company lah, etc. etc. Yes? and then masuk also uh, they say you come there 11 morning at Arafah. Contohnya anda sampai situ jam 11 pagi di Arafah. Hari wukuf waktu zuhur. The day of wukuf at Arafah at zuhur time. But you come early to introduce, orientate your jama'ah. The kiblat is here, the toilet here, the kitchen here. Anda datang awal untuk mengenalkan jama'ah. Kiblatnya sini, toiletnya sana, kitchennya sini, dan sebagainya lah. And also mereka dapat siap-siap untuk waktu zuhur untuk mulakan wukuf di Arafah bermula pada waktu zuhur. And also at the same time, you can tune them Uh, make them focus. Get ready jemaah. Zuhur, the day of wukuf comes in. Ingat jemaah, masuk waktu zuhur dan masuk hari wukuf. Have good rest. Berihatlah dengan secukupnya. So, they are waiting and waiting and waiting. 9 Zulhijjah, suddenly so they hear the azan zuhur. Tunggu punya, tunggu punya, tunggu. 9 Zulhijjah, 11 pagi, sampailah waktu zuhur, 12 tengah. Let's say the Zohr 12.30. Then you hear the azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suddenly so, your heart, woohoo, go up. Hati naik. Why? Today is now wukuf time. Sekarang adalah hari wukuf. Why? Nabi Muhammad said, Al-Hajju Arafah. Haji adalah bila anda dapat berwukuf di Arafah. And now you are in Arafah. You can continue your hajj ritual. Kini anda berada di Arafah. You dah boleh carry on anda punya haji. People who don't get to wukuf at Arafah, there's no haji for them. Orang yang tidak dapat berwukuf di Arafah, maaf, tak ada haji. That's why you come a bit early to prepare yourself. Setelah anda datang awal sikit untuk buat persiapan untuk dapat berwukuf di Arafah. When you hear the azan, you start to shed tears. Dengar azan, waktu zuhur, air mata berlinangan. Inilah hari aku nanti-nantikan. This the day I've been waiting for. I keep money for many years just for this. Aku simpan duit bertahun-tahun tau. Ikat perut tau. Sampai nampak tulang tau. Simpan duit ni pasal. Untuk hari inilah. 9 Zul Hijjah. 9 Zul Hijjah. Beli nangan ni matanda. Your tears start to cry and cry and cry. Lepas azan, bacalah doa azan. After azan is done, recite the doa of azan. Then the ustaz will say, jemaah, get up, arrange yourself, jemaah bangun, siapkan saf. We are going to pray zuhur tu raka'at and jama' takdim asar tu raka'at. Kita akan tunaikan zuhur dua raka'at dan bawa ke depan asar dua raka'at. So you pray zuhur first, tu raka'at with the imam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Get up, do asar tu rakaat. Habis zuhur dua rakaat, buat asar dua rakaat. Yes. Kemudian lepas itu bolehlah membaca khutbah hari Arafah. And after that you can recite the khutbah of Arafah. Ada orang baca khutbah Arafah sejurus lepas azan. Some people read the khutbah Arafah as soon as, as after azan. Yeah? Tapi paling bagus adalah salat dulu baru khutbah. But the best would be to salat first then khutbah. It was done by Nabi like that. Baginda buat demikian. From Mina, he went to Masjid Namira. Baginda daripada Mina ke Masjid Namira. Tunggu Zuhur. Nabi pray Zuhur at Masjid Namira, then go to Arafah. Bagi dia bersalat zuhur dengan asar di masjid Namira baru masuk ke Arafah. So either way can lah. Mana mana cara boleh lah. Azan zuhur khutbah dulu atau uh, azan zuhur salat baru azan. Both ways can. Ya. Yeah? Lepas um, Nabi pula berwukuf di Arafah di satu kawasan namanya uh, Jabal Rahmah. And Nabi was making his wukuf at Arafah at a small mountain known as Jabal Rahma. Jabal Rahma. There you can see one one uh, stone like straight stone there. It doesn't serve any purpose. Di Jabal Rahma ada batu tajam tu, ya? Macam panah tu, macam tombak. Dia tak ada benda. It's nothing. <coughs> It's just that from far you can locate the sweet the place dia adalah untuk memudahkan dia daripada jauh dapat cari tempat tu. But that play that that stone is not significant. Batu tu dia tidak ada apa-apa significant. And on top of the mountain there you can find big big rocks also. Atas gunung Jabar tu ada banyak batu-batu besar. Orang-orang kita ni yang orang Hindustan bilang dil topa yang hati dia gila ambil marker tulis nama tunang dia. They take permanent marker, they write on the big rock the name of their fiancé. Kononnya, tulis nama tunang, confirm boleh kahwin sama dia. They thought when they write the name of their fiancé on the big rock, confirm they'll be married. What is this, brother? Apa ni? Nabi tak naik tau. our Nabi did not go up there and write something to sesuatu. Ini perkara yang buang masa. It's a waste of time. <coughs> Kau cakap khurafat dia mengamuk. If we say khurafat, dia become angry with us. Bagi dia berukuf di bawah. Nabi was making ukuf at the bottom. He didn't climb. Dia tak naik. Ini kalau anda buat umrah, if you go umrah, you got the chance to go to Jabarahma. Ada peluang ke Jabarahma. Ada orang naik, you tak payah naik. Some people climb, you don't have to climb. Kerana dia adalah tidak sunnat. Maka, bagi dia sampai di Arafah, bagi dia mulakan berwukuf. Nabi came to Arafah after performing zuhur, he come to Arafah, he start his wukuf. Hanya doa satu bagi dia buat. Oh, Nabi make only one doa, ni Arafah. Kita di Arafah, doa berjela-jela sampai tak boleh tidur. When we were at Arafah, the ustaz teach you many doa until you cannot sleep. Dan memenatkan orang, entire you. Doa tu satu je. La ilaha illallah wahdahu la syarikala lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shayin qadir itulah doa arafah satu-satunya yang dibaca oleh baginda sallallahu alaihi wasallam Maybe we'll continue next week. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. أستغفرك وأتوب إليك وبالله توفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته